di dalam store. Jom kita sibuk. Jom. Atuk. Oh, Atuk. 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 Lah, apa jadi? Aduh pun Atuk. Korang tak ada apa-apa kan? Boleh tolong Atuk keluarkan barang-barang ni. Malam, air naik. Habis basah barang-barang Atuk. Semua ni nak kena jemur. Baik, bos. Oi, baik-baik sikit. Jangan semua nak dicampak. Batu Delima ni harta pusaka keluarga kita. Dah disimpan turun-temurun. Betul-betul-betul. Dah, simpan balik elok-elok. Baik, Opah. Batu Delima Sakti. Aku mesti dapatkannya.